Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. Pertama-tamanya saya selaku Adun Kota Putera ingin menyeru kepada semua warga Kota Putera Besut dan warga Besut untuk kita hadirkan diri sama-sama ke Himpunan Da'i Ummah Nusantara pada 8 hari bulan Februari 2020 bertempat di dataran Drawbridge Kuala Terengganu bermula pada jam 7 petang sehingga 12:30 malam, dan kita dihadiri oleh ulama terkenal di Nusantara iaitu Al-Fadil Ustaz Abdul Somad daripada Indonesia, dan majlis ini akan dirasmikan oleh Yang Amat Berhormat Datuk Seri Menteri Besar Terengganu. Jadi saya mengharapkan semua kita daripada Besut dan semua daerah di negeri Terengganu hadirkan diri ke majlis tersebut. Jom hadir. Saya insya Allah hadir. Anda bagaimana?